Round one. Fight. Round 3. Fight.
Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Perfect. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Great. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight.
Fight. KO. Round 3. Fight. Four. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Perfect. Round 1. Fight. KO.
Round one. Fight. Fight.
신이 나란다. Round 1. Fight. 도래! 도래!
fight. Round one. Fight. Time up. Round two. Fight. Time up. Final round. Fight. Draw. Round one. Fight. Do it! Fight.
Fight. Round one. Fight.
Fight. KO. Round 3. Fight. KO. 戦いはもっとエレガントなものだ。はっ。